Okay, kalau nak bisnis kamu ni, lihat no. Bisnis lagi ni. Ana hati pun punya. Ana tak boleh dia, mana ada dia, dia akan kena. Wow. Buang arak gen. She'll pick on easy jimble finger. Jim jahun ba. Wow. Wow. Ni gimana? Ikut di jibon pun. Mai mai tunga tunga mai mai tunga. Ni mungkin. Ia no mai tunga. Ya tunga pin, ejector pin, hat tunga, ya skin guard, ya micro, apa, earphone, USB charger. Wah. Ada net ni kau ni kenuk ni apa? Tapi kau ni kenuk ni. Yo sleeve ya di bawah. Ayau. Wah. Wow. So beautiful. Beautiful. Ayau barang hari. Wow. Lagi salah apa sangat dah kon? Hari ke hari jemput anak ni. Wow, parang lah hari. Wow, bapa. Bapa. Wow. Bapa. Wow. Siljak deh. Yo. Yo. Bapa. Ani mobil dia. Yo. Bapa tak unik ni kuni kuni. Hari ke si mizak ni na. Hey, nak lebih apa? Sama babu. Ini je kena sim. Injek tomato. Ibu ni ya. Ni nama yang tahu. Bau. Sim card. Nano sim ya, nano sim gini. Ang ni mobil hadis sim eh. Nano sim gini sekarang ni kan, dia bawa card kode sim dongjawa ya, single sim jahkan ni kan. Biskut, biskut. Wow. Hello. Hello. Apa? Hello. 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 Hello.